kita sekarang sedang berlagak dengan yang Allah yang punya. Ada yang sombong dengan suara dia. Padahal suara dia yang Allah bagi. Ada yang sombong dengan rupa dia. Padahal rupa itu pun Allah yang bagi. Ada yang sombong dengan anak-anak dia. Allah yang bagi. Ada yang sombong dengan ilmu. Allah yang bagi kat dia. Sekelip mata Tuhan boleh buat. Apa yang kau ada boleh hilang dalam sekelip mata. Apa susah bagi Allah wa kana zalika 'alallahi yasira wa kana zalika 'alallahi yasira benda itu sangat mudah bagi Allah suara yang sedap hari ini boleh hilang suara awak mata yang terang hari ini boleh jadi buta badan yang sihat hari ini boleh jadi cacat dalam sekelip mata umur awak hari ini Allah boleh ambil mati awak sekarang sebab tu tuan-tuan tak perlu sombong sombong bukan akhlak yang bagus Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Tadi kita sembahyang Jumaat Imam cerita hari ini tentang zakat Hari ini kita dengar khutbah Jumaat Melaka Dia cerita tentang kelebihan zakat Kelebihan infak Kelebihan saham akhirat Alhamdulillah ada yang jawab Ustaz, saya nak saham apa, duit tak ada. Saya nak berzakat apa Ustaz, saya penerima zakat. Macam mana Ustaz? Kalau awak tak boleh berzakat, kalau awak tak boleh bersedekah dengan wang awak, dengan harta awak, kenapa awak tak boleh bersedekah dengan diri awak? Apa pula? Takkan saya nak masuk diri saya dalam tabung masjid Ustaz? Astaghfirullahalazim. Amanya bengong kamu ni Ya Allah. Bersedekahlah dengan diri awak. Apa dia? Senyum. Tak ada duit. Nanti tabung jalan. Senyum. Sebab tu saya tengok makcik tadi awal-awal. Dia kutip tabung dah. Rupa ramai yang senyum kan makcik tu. Senyum aja Tak ada duit. Ustaz Kazim cakap. Yang kedua yang dikatakan sedekah itu apa? Apabila awak tolong mengangkat barang orang. Oppa oh, tadi berat barangnya balik daripada pasar kita kata pa mai saya tolong bawakan sedekah kamu tumpangkan orang naik kenderaan kamu tolak dia naik kenderaan mari naik kereta saya jom kita ke masjid itu nama dia sedekah di depan sana jalan sana ada lopak kalaulah motosikal langgar lopak tu mati drebar motosikal tu kita pun tolong tutupkan buang kejahatan buruk yang di jalan. Itu pun sedekah. Takkan itu tak boleh buat. Dah lah tak berzakat, dah lah tak bersedekah. Dia buat pula jahat di jalan. Ini bukan orang beriman tuan-tuan. Orang beriman kata Rasulullah, dia cakap yang baik-baik. Kalau tak ada benda nak bercakap, dia diam saja. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan, ingat tuan-tuan. Kita membaik yang pertama sekali Allah nak tengok akhlak kita. Tadi saya sebut akhlak itu ialah pada manis muka. Dua, akhlak itu pada tutur kata. Pada tutur kata. Jadilah satu kata-kata yang bila baik, nama dia qawlam ma'ruf. Bercakaplah benda yang baik. Jangan kita duk tanya benda yang orang tak suka. Ada di Indonesia satu kes dia tanya pada jiran dia, bila nak kahwin, bila nak kahwin. Tiap-tiap hari jumpa tanya, bila nak kahwin, bila nak kahwin. Lah-lah kawan tu marah, ditikam mati jiran dia. Jadi akak-akak kalau rasa nak mati, tanya. Bila nak kahwin, so kawan tu fedak, dibunuhnya dibunuh je kita. Jangan tanya bila kau nak kahwin, bila kau nak beranak, jangan tanya. Ini soalan sensitif. Eh kau kahwin tak ada, tak ada mengandung lagi ya? Dah 10 tahun dah kau kahwin tak ada ngandung eh. Ya. Yang mengandung ya. mak kau eh. Tak tahu ngandung pula eh. Jangan tanya kang dia buat John Cena tak paksa nanti, nanti. Jangan tanya sesuatu benda yang sensitif. Bercakaplah sesuatu benda yang baik. Bercakaplah satu benda yang dipanggil qaulun ma'ruf. Ini adalah tanda-tanda orang berakhlak. Kita sambut maulud tapi akhlak buruk. Kita sambut maulid tapi perangai buruk macam mana saya bila sampai di masjid tuan-tuan Allah seronoknya cantiknya masjid Allahu akbar subhanallah masyaallah tabarakallah cantiknya masjid alhamdulillah seronok tuan-tuan tandas pun bersih Allah akbar kafe pun tebal ini kalau sujud tenggelam ni tuan-tuan. ada yang tertidur terus masa sujud ni tuan Alhamdulillah. Maka kalau kita ni berakhlak dengan Nabi, rumah kita di mana? Eh, taman depan tu. Eh, rumah saya dekat situ, Ustaz. Lagi rumah kau di mana? Ni dia lah dia. Rumah kita, nama dia masjid. Berapa ramai yang cinta dan ingat pada masjid. Sedangkan Nabi jiwanya di masjid. Kalau kita kata kita sayang pada Nabi, inilah rumah dia. Kenapa awak suka ke masjid? Sebab Nabi selalu di masjid. Kenapa awak jarang ke masjid? Tapi awak kata awak cinta pada Nabi. Yang banyak awak sekarang di supermarket. Di hypermarket. Segala hypermarket muka dia ada. Habis saja Lotus, Giant. Lepas Giant, Raksasa. Lepas Raksasa, Maiden. Sampai ke Maghrib nanti. Duduk di masjid sekejap saja. Assalamualaikum, Assalamualaikum, sapu muka belah. Sorry. Doa tidak, zikir pun tidak, apa pun tidak. Kenapa kejap sangat awak di masjid? Saya ada urusan Ustaz. Nak ke mana? Makan cendol. Kenapa sekejap sangat di masjid? Saya ada urusan Ustaz. Saya nak beratur panjang Ustaz. Beratur buat apa? Saya nak cari keria antarabangsa Ustaz. Nanti kalau lambat habis keria saya. Maknanya jiwa kita belum lagi jiwa Yang Rasulullah letakkan dalam diri dia Rasulullah sampai saja ke Madinah Apa yang dia buat? Masjid Dia tak cari rumah dia Mana rumah dia Dia cari dulu masjid nak buat di mana Pergi ke kubak buat masjid Pergi ke Madinah buat masjid Benda yang pertama sekali ialah Masjid Tuan-tuan kita sekarang tak perlu lagi buat masjid Masjid kita dah cantik lah yang kita perlu buat sekarang ialah mengimarahkan masjid. Jatankuasa dah sediakan program datang. Allah dah sediakan program. Sebelum AJK menyediakan program di masjid, Allah dah sediakan program dah. Bila masa Allah sediakan program, Ustaz, ada nama dia subuh. Itu program yang ditetapkan seribu lebih tahun. Nama Zuhur, namanya Asar, namanya Maghrib, namanya Isyak, lima waktu. Sampai Nabi cakap, siapa-siapa yang mengimarahkan masjid, tiap-tiap waktu dia ada di masjid, orang ini akan duduk di bawah naungan arash sebab hati dia melekat pada masjid. Mu'allakatum fil masajid. Orang yang melekat hatinya pada masjid, duduk di bawah arash pada hari yang tidak ada bumbung di hari kiamat, melainkan naungan arash daripada Allah. Mudah-mudahan kita dapat ni. Nak dapat arash, ni dia ada tempat dia. Bayangkan tuan-tuan sejengkal kepala ni dengan matahari. Bayangkan berbilion manusia penuh sesak di hari kiamat. Nak dipanggil seorang-seorang. Tidak ada naungan melainkan naungan arash Allah. Pada masa itu orang yang hati dia melekat di masjid. Orang tu ada di situ. Doa mudah-mudahan kita termasuk. Tapi kalau masjid kita boykot. Akhlak apa? Saya Ustaz, selagi mana dia pegang jatuhan kuasa masjid, selagi itu saya tak pegang. Saya tak datang masjid. Saya cakap Ustaz, saya cakap tentang terang. Selagi dia pegang masjid, selagi itu saya tak datang masjid. Kenapa yang Abang marah sangat? Lantaklah dia pegang masjid. Biarlah dia, Abang datang je semayang. Habis semayang balik, saya tak boleh tengok dia, Ustaz faham. Atau Abang datang pula malam ni, malam datang malam ni sebab Ustaz datang. Kalau ustaz tak datang, tobat lahum. Saya tak datang ustaz. Ambuk, ambuk, ambuk. Akhlak Nabi macam mana ni? Kita disuruh meniru Nabi. Jiwa Nabi ialah masjid. Jom tuan-tuan, saya suka tengok cucu-cucu tuan-tuan, anak-anak tuan-tuan ni. Yang baru masuk tadi tiga orang. Dari belakang tu, jalan, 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 jalan. Nak ke depan. Didikkan apa yang tuan-tuan bagi pada anak tuan-tuan ni. Bayang ke sana tengok dia berjalan, berjalan, langkah, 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 rumput, duduk ke depan. Selalunya budak-budak macam ni, ni, di belakang. Main polis sentri. Berlari, berlompat. Tapi dia orang ni tunggu di hadapan. Alhamdulillah. Yang ni lah yang kita nak. Jiwanya, hatinya melekat di masjid. Nak bagi dia orang ni turis melekat di masjid tak susah. Bagi dia orang vacuum seorang satu. Beli dekat dia vacuum, okey. Kerja kamu vacuum kapet. Dengar-dengar air kolah masjid dia vacuum sekali. Kerin kolah tu tuan-tuan. Bila mereka rasa diberi tanggungjawab, bila mereka merasakan mereka dihargai, mereka akan datang, malah mereka mengajak kawan-kawan mereka, jom aku ada vacuum. Sekarang apa yang dia orang boleh pegang? Cuba kita. Vacuum. Oh, lah orang tak boleh pegang. Tok siap garang. Hai. Rosak ini letak balik vacuum tuan-tuan. Tengah tu siap tu tidur, budak-budak tu vacuum, tu siap tu. Ada dalam tong vacuum sekarang tuan-tuan. Budak-budak ni tak boleh pegang mikrofon. Kalaulah mereka pegang mikrofon azan Allah tuan-tuan. Bapa dia yang lepak kedai tom yam tu. Rasa macam anak aku tu. Dengan-dengan tom yam tu dibawa ke masjid tuan-tuan. Dia makan kat berenda tu tengok anak dia azan. Hanya dengan seorang budak diberi tugas, dia boleh tarik mak dia, tarik bapa dia, opah dia, atuk dia, kawan dia, cikgu dia. Satu sekolah dia boleh tarik. Power tak power budak-budak ni tuan-tuan? Power. Tapi masalahnya kita tak nampak kepoweran mereka itu. Sebab apa? Sebab kita tak berakhlak macam akhlak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kata apa? Laisa minna malam yar'am kabirana wa yuwaqir sarirana. Bukan daripada kami siapa yang tak hormat orang tua dan siapa yang tak kasih pada budak. Budak. Nabi aja tuan-tuan. Macam mana berakhlak pada budak-budak? Kasih pada dia orang. Sayang pada dia orang. Baru ni saya pergi semayang, maghrib, hujan lebat berpayung-payung saya ke masjid depan saya ada satu pakji depan tu budak-budak saf semaya maghrib saya tengok budak tu duduk siku kawan dia kawan dia siku balik budak umur macam ni ha, tujuh tahun tak siku apa kita orang tua pun siku orang tua dia tak siku sangat dalam sah dia suka colek Dah nak komak dia tu. Duduk dalam sah dia tu. Dia boleh colek orang sebelah. Fat. Colek punggung sama Allah tu. Dah lah kawan jenis tak pakai sepeda. Itu orang tua bergurau. Budak-budak bersiku. Saya ingat saya masuk biasa lah. Tengok-tengok brother depan saya tu. Dia pergi dekat sah budak-budak. Dia tarik telinga. Kemudian dia marah. Tom dia bagi sekali. Allah, budak tu tercengang. Kawan dia pun tercengang. Saya kan dia tarik telinga. Pulak ya, dah siap pang sekali. Dah garangnya. Dah lah hari hujan. Apa kejadah budak-budak tu datang masjid hujan. Tapi tetap dia orang datang. Bagusnya. Dah lah basah budak-budak tu. Tetap mereka datang. Tengah-tengah duduk bergurau. Piak telinga satu. Terdemuk satu. Agak-agak besok nak datang lagi. Dah tak pun tunggu lagi 10 tahun. Aku ingat aku kat cikgu, aku baka kamu kata dia. Inilah dia akhlak. Kalau kita berakhlak pada dia orang, akhlak akan balas dengan baik. Tapi kalau akhlak buruk yang kita buat, akhlak buruklah yang akan dapat pada kita, Tuan-tuan. Baik, Tuan-tuan, yang ketiga, apa dia yang dikatakan akhlak? Tadi saya sebut tutur kata. Yang ketiga, akhlak itu ialah kelakuan kelakuan. Ni kita duk ramai-ramai dengar ceramah bagus. Tapi apa ramai tengah dengar ceramah kelakuan tak bagus. Apa buat? Ni. Apa buat? Korek hidung. Habis jari ni masuklah hidung. Duk korek ngak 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 ngak. Duk pula depan kita pula. Saya duk tengok dia. I see man. Habis ceramah. Dia boleh awal bersalam. Nak sambut tidak Nak sambut ke tidak Tentang. Saya sambut Kalau saya tak sambut Itu tak berakhlak Saya sambut Taik hidung walaupun taik dia tak najib pun Dia dimaafkan keji Salamlah Yang kedua kenapa saya salam dengan dia Sebab ramai lagi yang nak bersalam Jadi saya akan sapu pada orang lain Apa yang penting Kerjasama yang lele pun salam. Assalamualaikum. Lain macam aku tengok. ni. Akhlak. Sebab tu akhlak ni tuan-tuan cara berjalan, cara duduk, cara bersalam, cara berbual, cara masuk, cara keluar. Tidak ada satu orang pun yang mengajar begini sempurna melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada agama yang begitu sempurna sekali tuan-tuan. Melainkan yang dibawa oleh Nabi nama dia Islam. Sebab tu Allah Ta'ala kata masuklah dalam Islam secara keseluruhannya. Tu. Tu. Tu ayat tu. Tu ayat tu. Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis silmi wa la tattabi'u khutuwati syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Hai hey, orang-orang yang beriman masuklah kamu dalam Islam seluruhnya dan janganlah kamu turut langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu bagi kamu adalah musuh yang terang. Dah lima tahun dah ditulis khot dah. Malam ni baru tahu. Oh. baik Ustaz Kazim baca. Aku duduk menunggu, ke kiri, ke kanan, ke depan pula, ke mana satu pangkal, mana satu belah ujung pun. Oh, Hoi, berat betul nak baca khuat ni tuan-tuan. Macam soalan Haji Bakhil pula, ada satu masalah. Ada sebatang kayu yang sama, yang mana pangkal, yang mana hujungnya. Oh, susah-susah. Ya, itu senang kata Firamli. Kita rendam saja, yang mana tenggelam, itulah yang di bawah. Yang mana timbul, itulah di atas betul Tuan hujung? Betul, kita menang oleh yang ketiga, kata dia. Tak Yang tu pula, di mana pangkal, di mana hujung. Sono saya baca ayat tuan-tuan. Apa yang tuan-tuan tulis ni saya sonok ni tuan-tuan. Masya Allah. Tak ada satu doa yang tuan-tuan kena baca. Wa kurtu, wa wa qur rabbi khlni mudkhalas sidiqin wa akhrijni mukhrajan sidiqin waj'al li min ladunka sultanan nasirah ya allah masukkanlah aku ni dengan benar keluarkan aku juga dengan kebenaran ya allah masuk dalam masjid baca doa tu satgi keluar dalam masjid pun baca doa tu tuan-tuan yang saya muliakan ni nama dia akhlak sebab tu agama yang paling komplit, tuan-tuan islam masuk dalam tanda pun dia aja Agama lain tak ajar tuan-tuan masuk dalam tandas. Adik-adik oi masuk dalam tandas. Patutnya bila masuk dalam tandas tak payah tulis apa lah. Tapi hari ni tuan-tuan macam tak ada akhlak pula. Dilarang merokok dalam ini tandas. Orang tu jawab pula bukan ini tandas. Tandas ini. Yang tulis tu umur 70 tahun. Dilarang merokok di dalam ini tandas. Yang datang pula udah 15 tahun. Bukan ini tandas. Tandas inilah. Betulkan yang biasa. Biasakan yang betul. Lama-lama tuan-tuan bergaduh di dalam tandas. Saling menconteng. Tak kira lah tandas ini ke ini tandas. Janji faham lah bodoh. Siapa yang bodoh? Engkau ke bodoh? Main kawan dia pula. Engkau SMM berapa? Astagfirullahalazim Lama-lama yang masuk dalam tandas tu tak berak tuan-tuan. Saya menconteng saya. Sepatutnya tak payah cerita dah. Bila lep, siap buat pantun lagi. Siap buat pantun lagi. Masya Allah. Lepas pam, lepas jirus, lepas pakai harap jirus. Macam-macam tulis. Suara serak, suara sirus, lepas berak, harap jirus. Sampai nak jirus pun kena ajar. Astaghfirullahalazim. Kalaulah kita berakhlak dengan akhlak Islam, Sebelum kita keluar daripada tandas, kita pastikan bahawa orang lain masuk akan jadi bersih, selesa. Malah kita buka pintu, kita tengok orang dah beratur. Next. siap kosong. Ini tidak bila dia buka pintu dia ngendap Teng, teng, teng. Tak ada orang baru dia keluar. Pasal apa? Pasal dia tak pam. Kemudian dia nyorok dekat pintu besar dia ngendap mangsa seterusnya. Engkau ni tak berakhlak. Rupa ramai yang duduk dalam tandas duk cakap. Hello. Hello. Orang sebelah jawab. Ya. Yeah. Aku tak cakap dengan kau, aku cakap dengan isteri aku lah. Dalam tandas menyimbang. Mana akhlak kita tuan-tuan? Sebab tu saya datang, saya tengok masjid tuan-tuan. Allah bersih. Alhamdulillah. Saya keluar aja tanda tuan-tuan budak-budak ni dekat 20 orang beratur gini salam. Nasib baik dia orang tanda ambil gambar. Sebab ada orang yang bila si keluar dari tanda ustaz ambil gambar, dalam tanda tak apa ustaz. Dalam tanda, tanda belakang tulis Akhlak kita. Tuan-tuan masuk dalam masjid berapa ramai yang tak selesa dengan kita. Cuba tuan-tuan cium -tuan, ketiak tuan-tuan sekarang. Perit kah, masam kah? Asam ka, Bau asam. Ketiak siapa? Busuk. Ada orang yang angkat takbir tu. Allah. Yang sebelah. Pensan sebelah ni. Sebab tu Nabi suruh pakai minyak wangi. Apa kegemaran Rasulullah? At-ta'atur. Memakai minyak wangi. Saya suka masjid dia letak minyak atar. Dekat dengan tiang. Wakaf. Bercuma. Pakailah yang saya tak suka bau dia ya Allah harga lima ringgit setengah ini minyak masak ke apa letak ni minyak goreng ikan ku, hitam legam minyak ada sapu-sapu perit gila ustaz saya dah letak yang mahal habis tu tak sempat sejam ustaz hilang ustaz Tuan-tuan, masuklah dalam masjid berkumpul dengan ramai-ramai ini dalam keadaan wangi. Bukan dalam keadaan busuk, Masuklah dalam masjid ni kata Allah dalam keadaan khuzuzi. Natakum anda kulli masjid. Pakailah yang cantik-cantik yang segak-segak bila datang ke masjid. Ada yang berbutang, butang. Yang tak ada butang, bagi hadiah butang pada dia. Kita ada lima butang baju Melayu ada lima butang baju Melayu, kita tengok sahabat kita ni tak ada berbutang satu pun. Tenganga je. Dah lah pakai jubah, tenganga pula butang tak ada. Pakai jubah pula, seluar tak pakai, kan pelikat dalam tak pakai. Bila dia rukuk, dia tak butangkan baju dia. Bila dia rukuk, agak-agak apa dia nampak? Dia rukuk, dia tengok. Rasa macam pernah tengok sama Tapi di mana? Eh? Itu dia lah buka kata orang depan dia tengok dia pun nampak. Tuan tu ambil satu butang bagi kat dia. Ambil satu butang baju Melayu kita nak bang. Hadiah pada abang. Tutup sebab nabi kata tutup butang. Ustaz, butang tak ada ustaz. Tak ada butang awak ambil jarum ikat di sini supaya akhlak cantik, supaya aurat awak terbela. Itu cerita butang dek. Ni anak-anak muda pula datang semayang pakai seluar jin. Baju t-shirt. Baju t-shirt, seluar jin londeh. Bila berdiri tegak memang tutup aurat, tapi bila rukuk baju ke hadapan, seluar ke belakang. Nampak lurah punggung. Kena budak baru masuk masjid bawa dia pula ais batu pula, dia ambil air batu tu bubuh dengan lerah. Saya terkejut tambah Allah. Astaghfirullah. Hal azim. Astaghfirullah. Buat buat tuan-tuan bagi anak-anak kita. Tu nama dia akhlak. Ada orang yang bila duduk dalam sah masjid, sah ni, dia masih belum berakhlak. Dia lupa yang sekarang dia nak mengada Allah. Dia bergurau-gurau dalam sah. Allah nak tengok semayang ni. Tiba-tiba kita duduk bergurau dalam sah. Langsung tidak ada akhlak dengan Tuhan. Sayang tuan-tuan. Tu Allah Ta'ala sebut tu. Inna solatatan ha'anil fahsyat. Allah Ta'ala sebut. Ista'inu biswabri wa solat. Besarnya semayang tuan-tuan. Jadi nombor tiga. Apa dia akhlak? Akhlak ialah kelakuan kita. Cara kita cakap. Cara kita duduk. Yang keempat. Yang dikatakan akhlak itu apa? Apabila kita berakhlak dengan orang baik berakhlak dengan cara yang baik tuan-tuan Allah Taala sebut bahawa orang ini akan hampir dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat inna min ah yaikum allati wa aqrabikum minni majlisan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqan orang yang dekat dengan nabi orang yang hampir dengan nabi sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat ialah orang yang paling baik akhlaknya jadi tuan-tuan, ada orang yang bercita-cita nak jumpa Nabi dalam mimpi. Dia tanya, Ustaz boleh tak cerita kat saya macam mana cara untuk bermimpi bertemu Rasulullah. Saya kata, amalan awak. Carilah ada yang berselawat seribu kali sehari. Saya jumpa dengan satu orang cikgu sekolah. Dia kata sebulan dia berselawat pada Nabi sejuta Sebulan sejuta. Ui, tu kau buat kerja apa? Sejuta tu tuan Allah masya Allah Muhammad. Suami kau layan tak? Pada pada dia lah Ustaz. Surah. Hei. Yang selawat pada Nabi tu sunat kau. Tanggung ha, tanggungjawab kau tu wajib. Tak salah kau buat sejuta tapi laksanakan tanggungjawab. Kenapa yang kau selawat sejuta sebulan? Sebab saya nak mimpi jumpa Rasulullah. Ada orang yang tak mampu nak selawat. Dia tak mampu nak semayang. Ada orang yang semayang malam, tiap-tiap malam tuan-tuan. Tiga pagi, empat pagi bangun solat. Sampailah dia datang masjid, dia semayang subuh. Lima, empat, lima masuk, pukul enam dia semayang. Dia semayang malam, tiap-tiap malam. Ada orang tak mampu. Dia penat, dia meniaga. Dia balik rumah pukul dua pagi, dia tak mampu nak semayang. Dia sakit, dia uzur, dia tak mampu nak sembahyang sunat tiap-tiap malam. Ada orang yang siap tiap hari puasa. Melaikan hari yang dilarang berpuasa. Dulu ada satu wali di Kedah dulu. Tiap-tiap hari dia puasa, Melaikan Raya. 30 tahun tuan-tuan dia puasa. Kita pula tiap-tiap hari tak puasa. Ah, ini parah dia, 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 dia. Bulan Ramadhan pun kita pun terkedaraan Tuan. Yang wali tadi ni meninggal dah Tok Guru ni meninggal dah. 30 tahun puasa non stop. Kita tak boleh buat tuan-tuan. Kenuri banyak. Kedai makan banyak. Tom banyak. Anak menantu pula bawa macam-macam balik. Takkan kita tak makan. Tapi hamba Allah ni dia tak makan tuan-tuan. Memang dia makan malam je. Hari raya dia makan. Hari raya haji dia makan. Mai hari lain puasa. Sebab apa? nak jadi wali Allah. Kita tak mampu tuan-tuan, saya pun tak mampu. Saya pun tak mampu. Allahu Akbar, tak mampu. Sebab dulu-dulu kawan-kawan saya bila dah kerja, saya masih belajar. Kawan saya pakai RZ, saya naik bas loncat. Bila raya jumpa, balik kampung naik bas lompat. Kau buat apa sekarang Kazim? Aku belajar lagi. Di mana kau belajar? Adalah belajar sikit-sikit. Kau belajar sekolah agama eh? Ah -ah. Eh nanti kau nak makan apa eh? Soalan dia kau nak makan apa eh? Betul tuan-tuan. Soalan tu sampai sekarang orang tanya saya. Bila jemput ceramah aja, Ustaz nak makan apa eh? Ya, ya mana faham, faham tak faham tuan-tuan. Dulu dia orang tanya, kau belajar sekolah agama, nanti kau nak makan apa? Dulu dia orang tanya, sekarang pun masih orang tanya. Tadi pun orang tanya, Ustaz pandai nak makan apa? Saya tak makan dah cukup. Tiap-tiap hari orang tanya, Ustaz nak makan apa? Ustaz nak makan apa? Oh, lobster apa eh? Siapa cakap mengaji orang tak boleh makan tuan-tuan. Sampai sekarang Kak Sum tanya, Ustaz nak makan apa? Kak Sum nak masak. Saya tak makan malam. Jemput saya ceramah simple. Tak payah sediakan hotel tak payah sediakan penginapan. Jemput saya ceramah simple, tak payah sediakan makan. Saya tak makan, nak makan tuan-tuan lah makan saya, dah habis ceramah, saya balik. Jemput saya ceramah simple. Air atas meja ni pun tak payah tuang sebab memang saya tak minum. Paling jimat kos saya sebab saya tak nak menyusahkan orang yang menganjurkan ceramah. Dia orang nak kumpulkan orang susah, dia nak buat program susah, tiba-tiba saya sebagai penceramah menambahkan susah mereka, tak payah. Sagu hati ustaz ambil dah ustaz, kalau bagi ambil, tak bagi sudah. Simple. Berapa bayaran ustaz sekali ceramah? Terpulang. Tak saya tetapkan bayaran. Nak bagi berapa pun tak apa, tak bagi pun tak apa. Habis ceramah saya balik. Kalau kita kasi tak cukup, tak apa, jemput lagi saya tak datang dah. Simple hidup kita. Bukannya susah hidup kita senang yang tuan-tuan bagi nyusah tu buat apa? Maka yang dikatakan berakhlak itu apa dia? Tidak menyusahkan orang lain. Bang, jangan menyusahkan isteri bang. Rasulullah balik rumah dia bagi salam isteri tak buka sebab tertidur. Nabi hamparkan serban dia, Nabi duduk depan pintu. Simple. Abang-abang cuba malam ni balik-balik isteri tak buka pintu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Telepon isteri pula. Kering, kering. Pekak badak betul ini. Dari badak Assalamualaikum jadi pekak badak. Dari badak Assalamualaikum. Bom, bom, bom. Oi Tak buka pintu. Tingkap dia ketuk. Leha. Hoi leha. Tak buka juga. Yang buka jiran. Kenapa dia Jiran yang bangun juga. Di mana akhlak kita? Mana ada Rasulullah panggil isteri dia dengan panggilan yang buruk? Dia panggil yang Aish. Dia panggil yang Humaira. Dia panggil yang Aish. Aisyah yang Aish dia panggil. Aisyah dia panggil yang Humaira. Apa tu? Pipi yang kemerah-merahan Humaira. Ha, bolehlah Ustaz. Isteri Rasulullah putih isteri saya tak putih gelap ustaz. Ah, tu apa panggil apa? Hajarul Aswad ustaz. Astaghfirullah alaziya Buat bertendang abadin. noi. Sampai Nabi letakkan syarat orang yang paling baik ni siapa? Adakah saya yang paling baik Pengurusi masjid paling baik, tok imam paling baik macam tok Arab, tok imam noh Allah ada ada, ada keturunan Arab ke? Masya-Allah. Siapa yang paling baik? yang paling baik kata Rasulullah tanya pada isteri tanya pada isteri khairukum khairukum li ahli orang yang paling baik di kalangan kamu orang yang paling baik dengan ahlinya kalau isteri kita kata kita baik baiklah kita kalau isteri kata jana kat suami kat semua okey Bolehlah Ustaz, dari tak ada. Ah, sudah tuan-tuan. Bolehlah Ustaz, daripada tak ada Ustaz. Buat tempat tak kata, jadilah Ustaz. Oi. Oh, ni parah ni tuan-tuan. Sebab tu nak jadi orang terbaik, layan isteri. Nabi pesan nak jadi orang baik, berakhlak dengan isteri. Bukannya susah. Ini nak marah. Tak habis-habis. Panggil bodoh pula tu. Aku kata kopi yang kau hantar teh ni buat apa bodoh? Abanglah bodoh. Kopi dah habis, tak beli. Suruh buat je kopi. Mana ada kopi? Itu sebab sebab teh. Bodoh. Dia bodoh, isteri dia pun bodoh. Payah betul hidup kita ni tuan-tuan. Sebab itu kita akan rasa senang apabila kita berakhlak. Sampai Nabi letak syarat. Tadi awak sebut. Ada orang yang boleh semayang sunat. Ada orang yang boleh puasa sunat. Tapi ada orang tak boleh puasa sunat. Dia makan ubat. Ubat saja berapa tuan-tuan? Segenggam sekali makan. Ubat tu kalau sehari dia makan. Boleh buat bubur tu. Ini bubur kacang. Ini bubur pulut hitam. Ini bubur ubat nak makan. Punya banyak ubat macam mana makcik nak puasa ustaz? Ada satu amalan makcik. Yang mana bila makcik beramal mencapai tahap orang semayang sunat. Bila makcik beramal dengan amalan itu mencapai tahap orang yang berpuasa sunat. Macam mana ustaz? Akhlak yang baik. Orang yang akhlak dia baik mencapai kedudukan dia macam orang yang semayang sunat. Macam orang yang puasa sunat tak tinggal-tinggal ni. Apa dia ustaz? Ber cakap dengan cara yang baik, berperangai dengan cara yang baik, berakhlak dengan cara yang baik, darjat awak macam orang semayang kiamulat. Eh? Kedudukan awak macam Tok Wali yang puasa tak berhenti-henti 30 tahun tadi. Ni dah puasa, tak buat sunat semayang, tak buat akhlak buruk. Macam mana nak jadi orang yang hampir dengan Nabi, yang Nabi sebut orang yang hampir kepada dia di hari kiamat adalah orang yang mempunyai akhlak yang baik. Allah tuan-tuan. Kenapa yang Nabi letak akhlak yang baik itu? Letaknya bila layan isteri. Sebab kita jadi baik depan ramai-ramai. Ni ramai-ramai duduk dalam masjid. Ada yang nak tergentut. Ada. Kenapa tak lepah? lepas? Lepas. Ha? pro Perok, pro perok, Eh malu lah Ustaz. Depan Ustaz kot. Ustaz kenapa ustaz tak kentut pula? Takkan nak kentut depan orang ramai. Bila ustaz nak kentut? Depan isteri. Eh? Ya? Ha, nampak. Yang jadi mangsa dia. Nak terkentut daripada ruang tamu. Isteri sedang masak di dapur. Sanggup dia berlari ke dapur. Saja nak lepas bom di situ. Entah. Akhlak jenis apa ni. Akhlak jenis apa. Langsung tak menggembirakan isteri dia. Sebab tu abang-abang. Jom kita hidup ni kita buat yang terbaik pada isteri kita. Tak payah nak tengking, tak payah nak marah. Kita tiru pada Rasulullah. Rasulullah kalau nak tegur isteri, tegur. Kalau rasa nak marah, Rasulullah tak akan marah pompang, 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 pompang. -pom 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 -pom. Dia tak akan anger. Sebab anger itu dia kehilangan di di hadapan. Daripada anger, kalau awak buat, awak akan jadi danger. Sebab tu simpan kemarahan. Orang yang berakhlak itu apa dia? Simpan kemarahan. Dalam Quran sebut walkaziminal ghaiz, orang yang menahan marah di dalam hati. Menahan marah dalam hati ni tuan-tuan adalah akhlak. Sampai Nabi mempunyai satu sifat, dia terasa dengan isteri dia, apa dia buat? Duduk di masjid. Dia tak belasah isteri dia. Tak tengking pun, tak panggil bodoh pun, tak panggil haram jadah pun, celaka pun. Dia tak buat sidang akhbar pun. Isteri saya, suami saya tak buat tuan-tuan. Dia duduk di masjid. Isteri Nabi kalau tahu suami ini tak balik-balik, duduk di masjid. Maknanya ada lah yang kita buat tak kenal. Sebab tu abang, jom kita berperangai macam perangai Rasulullah. Apa dia? Rasulullah dia tak marah. Rasulullah dia tak marah, sedar makan nasi. Sedang nak makan. Rasulullah dapat makanan tuan-tuan. Dah berapa hari Nabi tak makan. Elok Rasulullah nak suap dalam mulut. Ada orang ketuk pintu. Assalamualaikum Rasulullah saya lapar. Saya belum makan. Rasulullah yang lapar juga. Tak masukkan makanan dalam mulut. Rasulullah bagi ke orang. Nah makanlah. Mana nak cari orang macam ni tuan-tuan. Kita kalau lapar. Elok nak suap orang datang Assalamualaikum. Nak dulu, mak. Maaf salam. Mak mak mak. Kamu datang lambat aku baru habis makan. Akhlak apa ni tuan-tuan? Nak cari akhlak inilah yang Rasulullah letakkan. Siapa yang berakhlak baik, jiran aku dalam syurga. Siapa yang berakhlak baik, besok di hari kiamat tempat duduknya, tempat tinggalnya ialah berjiran dengan aku di hari kiamat sampai nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ma min syaiin azqalu fi mizan almu'min yawmal qiyamah min husnil khuluq orang yang paling berat timbangannya di hari kiamat ialah orang yang paling baik akhlaknya orang yang paling azqalu fi mizan azqal paling berat timbangannya pada hari kiamat pada timbangan ni mizan ialah orang yang dipanggil sebagai husnul khuluq orang yang paling baik akhlaknya. Jom tuan-tuan, sebab tadi saya sebut ustaz, tadi kita dengar khutbah tentang kelebihan zakat alhamdulillah. Tuan-tuan yang bayar zakat ni tak tahulah pahala tuan-tuan banyak. Terima kasihlah pada pejabat zakat, Majlis Agama dan sebagainya yang menguruskan zakat kita. Dapat pahala kita. Kenapa? tuan-tuan saya sebut tuan-tuan dapat pahala besar. Baik, saya buat contoh. Macam mana bentuk pahala bersedekah, pahala berwakaf, pahala berinfak, pahala berzakat, panjang pahala dia. Yang dipanggil sebagai pahala berpanjangan. Baik. Saya ni orang miskin. Bapak saya meninggal umur saya 8 bulan. Mak saya cuma guru Quran mengajar daripada rumah ke rumah. Adik-beradik ada tujuh orang. Saya anak paling kecil, umur lapan bulan. Bapak saya aksiden, meninggal. Susah hidup. Miskin. Bila saya sambung belajar, mak saya tanya nanti yuran macam mana. Saya kata, mak saya nak sambung belajar, mak. Boleh. Tapi yuran macam mana, mak? Ni, tak apalah, Mak. Pelan-pelan lah, Mak. InsyaAllah. Eh. Saya pun masuk belajar di Mahak Tahfiz. Bila masuk belajar, pengetua guru besar panggil. Okey, kau orang semua akan dapat derma siswa berjumlah RM250 sebulan. Tahun 1990. RM250 sebulan. RM150 duit makan, RM100 adalah duit pukit kau orang. Duit poket kau orang 100, 150 duit makan kau orang tiga kali sehari. Alhamdulillah. Bagi tahu dekat mak, mak tak payah susah hati mak dapat duit derma siswa daripada zakat, daripada pejabat zakat. Alhamdulillah. Tiga tahun hafal Quran tuan-tuan itulah makan. Tiga tahun tak payah fikir apa dah, makan pagi ada, tengah hari ada, malam ada. Cukuplah tu. Akhirnya habis. Bila saya habis, saya mengajar. Saya mengajar di Mahat Tahfiz Al-Quran. Saya belajar, belajar, belajar. Tuan-tuan, saya mengajar dan belajar. Saya sambung belajar lagi, buat PJJ masa itu. Tuan-tuan, kalau saya tak dapat derma siswa zakat, saya rasa saya tak jadi pun penceramah. Silat-silat, tuan-tuan, saya jadi mak rempit. Silap-silap saya jadi kerja kilang. Silap-silap saya jadi kera ni. Saya tak tahu. Tapi dengan sebab itu, Alhamdulillah. Daripada tahun 90 sampai lah sekarang, dah 34 tahun saya bergelumang dengan bidang dakwah. Daripada umur saya 18 tahun, 17 tahun, saya dah jadi penceramah. Mengajar kitab, mengajar masjid, waktu sekolah mengajar. Orang. Sampailah sekarang dah tua bangka ni. Tapi tak nampak tua sangatlah. lah. Walaupun dah 34 tahun berceramah. Okey Ustaz. Banyak Ustaz ceramah? Tak banyak lah 34 tahun ni. Berapa buku Ustaz tulis? Tak banyak. Saya tulis 24 buah buku, 25 buah buku. Di mana Ustaz mengajar? Di mana yang panggil lah. Semananjung Malaysia ni habis lah. Sabah, Sarawak ni habis. Singapura, Singapura 64 masjid saya ronda habis. Brunei Ustaz pergi, pergi. Australia pergi, pergi. New Zealand pergi, pergi. Arab pergi, pergi. Ustaz pergi ke mana lagi? Pergi Thailand, saya pergi ceramah. Baru ni saya ceramah di Hat dengan Songkla. Ni bulan lima ni saya ceramah di Australia pula. Jepun Ustaz pergi. Jepun pergi, Cina pergi. Alhamdulillah. Luarnya ceramah Ustaz. Orang panggil sambil bercuti, sambil ceramah. Berapa rancangan televisyen Ustaz? Tak tahu berapa banyak saya pun lupa lah. Apa rancangan saya dalam television. Yang terbaru apa cerita komen. Setiap hari selasa, 9 malam di TV Al-Hijrah. Tanyalah Ustaz buat rakaman dah. Tak tahu saya pun tak ingat. Ustaz jadi apa di TV? Macam-macam. Ustaz -macam. jadi pelakon, Ustaz jadi Pak Lawak, Ustaz jadi juri Maharaja Lawak. Saya pun juri Maharaja Lawak. Ustaz. Banyaknya Ustaz. Berapa filem Ustaz? Saya jadi hero baru satu. Pelakon tambahan banyak. Berapa Facebook Ustaz? Facebook saya satu lah. Hak lain tu tak tahu siapa punya. Berapa followers tak banyak? Dua juta. Instagram Ustaz berapa? Tak ramai. Sejuta. TikTok Ustaz berapa? Tak banyak. Satu poin tujuh juta. Eh hey ustaz macam riak ya. Dah nak cerita ramai. Adakah pahala tu dapat pada saya? Dah. Habis tu dapat pada siapa ustaz? Orang yang bayar zakat. Orang yang infak. Akhirnya dapat dekat kami pelajar tahfiz. Dapat dekat kami orang yang belajar Quran ni. Maka dengan sebab tuan-tuan duk sumbang itulah kami sambung belajar. Kami sampaikan ilmu sampai sekarang tiap-tiap kali bercakap tentang agama, orang yang bagi sumbangan itu masih dapat pahala. Walaupun dia dah mati berpuluh tahun yang lepas. Sebab tu tuan-tuan jangan kedekut untuk berinfak. Kita tak tahu apa yang akan jadi pada infak kita. Kenanya infak kita, sedekah kita, pergi bagi dekat dia, pi ceramah pi kuliah beribu orang tuan-tuan duduk dalam kubur ni mana aku dapat pahala ceramah mana aku dapat pahala kuliah aku tak pernah jadi pengkuliah rupa-rupanya zakat dia sedekah dia infak dia wakaf dia yang menjadikan dia dapat pahala tapi bab banyak orang yang buruk akhlak dia dengan orang yang hafal Quran Berapa banyak orang yang buruk akhlak dia dengan madrasah, yang buruk akhlak dia dengan tahfiz, yang buruk akhlak dia dengan asatiza, yang buruk akhlak dia dengan orang yang menyebarkan agama. Dikutuk, dimaki, difitnah, dikatanya macam-macam, jangan kata nak tolong, dikutuk je lagi. Kamu dah kehilangan untuk mendapat pahala secara percuma sebab tu saya katakan tadi, kita tak perlu semayang sunat. Mungkin sebab kita ni uzur, kita seteruk. Tapi kita boleh dapat pahala, menyamai pahalanya. Dengan jalan apa? Akhlak. Sebab tu kalau tak boleh dapat A, ambil jalan B. Kalau tak boleh dapat jalan B, ambil jalan C. Kalau awak tak boleh jadi asatiza, awak bantu asatiza. Kalau awak tak boleh hafal Quran, awak bantu budak yang hafal Quran. Insya Allah pahala awak berjalan. Tuan-tuan yang saya muliakan. Kita nak sebab tak lama lagi kita nak mati. Yang lain yang kita ada ni semua kita tinggal. Kita nak bongkak, nak sombong dengan harta. Harta ditinggalkan. Nak sombong dengan kedudukan pangkat. Nak sombong apa? Itu adalah pinjaman daripada Tuhan. Tuan-tuan nak belagak dengan pinjaman. Kak Sun pergi ke Nuri Kawin, pinjam gelang orang sebelah. Pinjam gelang nak pergi ke Nuri. Kita tak ada gelang. Pinjam gelang daripada Kak Leha. Sampai rumah ke Nuri Kawin, lebih-lebih pula Kak Sun tu. Eh beratnya nampak tu. Ha, Leha tengok eh, pinjamnya pinjam yang aku punya belagak pula tu dia. Belaga apa benda orang punya. Supa so, itulah. Kita sekarang sedang belagak dengan yang Allah yang punya. Ada yang sombong dengan suara dia. Padahal suara dia yang Allah bagi. Ada yang sombong dengan rupa dia. Padahal rupa itu pun Allah yang bagi. Ada yang sombong dengan anak-anak dia. Allah yang bagi. Ada yang sombong dengan ilmu. Allah yang bagi kat dia. Sekelip mata Tuhan boleh buat apa yang ada boleh hilang dalam sekelip mata. Apa susah bagi Allah? Wa kana yasira wa kana 'alallahi yasira. Benda itu sangat mudah bagi Allah. Suara yang sedap hari ini boleh hilang suara awak. Mata yang terang hari ini boleh jadi buta. Badan yang sihat hari ini boleh jadi cacat. Dalam sekelip mata, umur awak. Hari ni Allah boleh ambil mati awak sekarang. Sebab tu tuan-tuan, tak perlu sombong. Sombong bukan akhlak yang bagus. Manusia yang sombong dengan pangkat namanya Fir'aun. Apa jadi? Manusia yang sombong dengan harta nama dia Korun. Apa jadi? Manusia yang sombong dengan kehebatan kerajaan dia nama Namrud. Apa jadi? Manusia yang sombong dengan keturunan dia hebat, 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 hebat. Apa jadi pada umat Nabi Saleh? Umat Nabi Lut? Umat Nabi Saleh tu boleh buat rumah daripada gunung. Di pahatnya gunung jadi rumah. Hebat tuan-tuan. Apa jadi pada mereka? Tak ada siapa yang menang menentang Tuhan. Sebab apa? Sebab sombong. Jadi tuan-tuan, jom kita jadi orang yang berakhlak rendah diri. Ustaz, sombong tu apa Ustaz? Sombong ialah menolak kebenaran. Sombong tu apa? Menolak kebenaran. Tu imam jadi imam makmum tegur. Imam takbiratul ihram imam tak betul. Saya dah imam 40 tahun tak ada siapa tegur pun. Kamu baru balik pada sekolah Arab sibuk tegur aku. Salah Imam. Eh, hey, yang semayang dengan saya, Ustaz Kazim tahu. Kazim pun tak tegur saya. Oh, sudah. Memanglah Kazim tak tegur sebab dia suruh Kazim jadi Imam. Patutnya dia jadi Imam supaya si Kazim di belakang, Kazim boleh tegur. Ini tidak. Bila Ustaz datang, Ustaz ambil berkat. Berkat apa? Kena kawin. Pergi. Berkat, berkat. Gua ingat kena kawin. dapat berkat ni? Kau jadi imam, kau jadi imam. Ustaz tu duduk di Oh, tak betul. Ustaz tu tegur. Bila kita tolak ustaz jadi imam, kita tak jadi imam. Selama-lama kita rasa kita betul. Sebab kita tak jadi imam depan orang. Patutnya kita jadi imam. Lepas-lepas kita jadi imam, kita tanya. Tuan, macam mana bacaan semayang saya tadi, Tuan? Betul ke? Salah ke? InsyaAllah. Betul lah tu. Tanya balik. Jangan habis-habis semayang. -habis macam, macam Mekah Itu pula dia tanya makmum Dia tiru bacaan Mekah tuan-tuan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar rahmanir Rahim. Uf. Duk dalam bilik imam tu terlupa tutup mikrofon. Macam sudah isi kata ni. Ah. Apa salah awak? Allahu Akbar. Usalli fardhu al-isya arba'a wa imama wa nadar. Allahu akbar. Ah oh, mana salahnya ustaz betul Ha, lah. maknanya awak tak perasan lagi. Dia bukan Allah, dia Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. -akbar. Oh, oh, apa ni kopi O? -oh? Kopi O, -oh, Nescafe O, -oh, T O. Ini bukan, oh Allah, bukan Allah. Aduh, sikit punya hal. Oh, macam saya betul tak Ustaz? Dengar, silakan tu Haji. Allah, ah, ah kan Allah. Lagi tak betul Haji. Oh bersalah, ah bersalah melampau Ustaz ni sebab Abang Haji panjangkan ah. Mana boleh panjang? Allah. Allah. Ah oh, pendek bang. Allah yang panjang bang. Ah, macam ni ustaz. Allahu akbar. Lagi salah bang. Kenapa pula semuanya salah ustaz seorang lah betul. Abang panjangkan bar. Mana boleh bar tu panjang bang. Allahu akbar. Pendek bang. Ah, macam saya pula ustaz. Silakan saya nak dengar. Allah. Oh dah, hilang setengah pula dah. Kemana pula setengah lagi tu bang? Ada yang langsung tak bunyi. Langsung tak bunyi. Ini kalau dapat dekat director Ahmad Nispu. Hei, cakap. Cakap. PM Lee kata apa? Dengan tanglong dia. Cakap. Cakaplah bodoh. Bunyi pada telinga awak. Allahu Akbar. Allah. Tuan -tuan, adab nak menegur tu pun. Betul dia tak betul. Tapi awak ada adab akhlak nak menegur Anak cucu Nabi ni. Anak Sedina Ali. Cucu Nabi ni tuan-tuan. Pergi tengok satu orang ambil wuduk. Satu pakcik tua ambil wuduk. Tak kenal. Dia orang ni anak ni cucu-cucu Nabi ni. Tuan, oh Nak tegur orang tua ni macam mana? Orang tua dia makan garam lebih pada kita. Ajina motor tu lagi banyak dia makan pada kita. Pengalaman dia lagi luas daripada kita. Tapi tak betul ambil wuduk nak tegur macam mana? Nanti dia tanya kita, kamu berapa lama datang masjid? Aku dah 70 tahun tu. Kau nak ajar aku ambil wuduk? Oh, terasa tuan-tuan. Kalau budak tu pula tengok pak cik ni tua-tua nak mampus pun tak reti sembahyang lagi. Lagi mendalam pula tuan-tuan ke dalam pula budak tu kan. Akhirnya apa dia buat? Pak cik boleh tak tengok kami ambil wuduk siapa di kalangan kami yang paling betul ambil wuduknya. Pak cik turun jadi juri kejap. Itulah cara dia. Maka cucu Nabi ni ambil wuduk pak cik tu tengok macam. Ah, okey betul. Ah, kamu pula. Ambil uduk semua. Betul cantik. Dua-dua betul. Jadi yang tak betulnya siapa? Akulah yang tak betul. Masya Allah tuan-tuan. Dalam kita nak mengajar itu pun. Dalam kita nak memberikan ilmu kepada kita pun. Diajar dengan perkataan yang baik. Disuruh dengan perkataan yang baik. Sebab Nabi SAW sebut. Wa innallaha yubridul fahish al -badik. Allah Ta'ala ni tak suka kepada orang yang buruk kelakuan dia dan buruk tutur kata dia. Kalau saya berceramah, betul apa yang saya cakap tu betul tetapi tak ada akhlak, tak ada siapa suka. Tak ada siapa suka. Tuan-tuan datang sini ni, macam-macam benda. Ada yang datang parking belakang jauh sana. Ada yang datang sini, Ya Allah, tersepak pula tiang ke tunggul ke depan tu. Aduh, uh, sambil duduk dengar ceramah, uh, kenapa som, tersepak tunggul. Celaka betul tu. Ada yang datang di sini tuan-tuan yang tertinggal beg. Tertinggal beg di tempat wuduk. Pergi balik dah tak ada. Ada yang datang sini tuan-tuan sakit gaut. Saya dah seramah ni tuan-tuan. Dah sejam dah tuan. Dah sejam dah sin. Sin. Ustaz ceramah dah sejam dah. dah sin. Terasa dah sin. Terasa dah sejam. Tak eh. Memang tak terasa bukan dia bercakap. Yang terasa saya tuan-tuan. Tuan-tuan sini duduk bersila ni lengah. Saya boleh duduk atas kerusi apa susah. Kerusi saya dapat. Meja saya dapat kipas kat belakang bang. Memang saya boleh ceramah dua jam pun. Bersila lagi atas kerusi ni. Tapi abang-abang ni kena gaul. Nak lunjur kaki depan sekali pula. Kau hajar pula. Nak menyanda tak dapat tiam. Orang lain dah cok. Oh, payah tuan-tuan. Saya sebagai seorang penceramah, seorang guru, seorang pendakwa, saya kena hormat tuan-tuan. Memahami masalah tuan-tuan. Tiba-tiba tuan-tuan datang bawa anak, bawa cucu, bawa motor, bawa macam-macam. Masalah di luar banyak, macam-macam masalah di luar. Tiba-tiba tuan-tuan dengar ceramah daripada penceramah yang bermasalah. Agak-agak tuan-tuan dapat tu tenang ke tidak. Penceramah tu bermasalah bodoh, celaka, babi, haram jadah sentiasa di mulut dia. Apa yang boleh dapat daripada ceramah ni? Ceramah dia maki-maki maki. Boleh dapat apa? Nabi tak suka, Allah tak suka. Alangkah bagusnya kalau kita berakhlak di dalam dakwah. Saya cakap dengan satu ustaz dalam satu forum. Dia ni saya duduk ceramah, dia baru beranak. Bila dah tua-tua ni sepentah dengan saya, dia punya garang lah ceramah. Pompam, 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 oh uh, garangnya. Orang hak jenis tak boleh dengar panah telinga ni, telinga ni ni balik. Saya tunuk je tu. Bila sampai giliran saya, saya bagi orang suka balik supaya tak nak orang balik mai dekat dia balik rosak pula orang aduh tuan tu bila dia bercakap orang pakat berbuah, orang pakat keluar masjid saat lagi bila saya bercakap orang masuk balik kejap keluar kejap masuk kejap keluar kejap masuk habis habis ceramah masuk bilik belakang Syekh. entah jangan garang sangat tak boleh Ustaz kita kena bagi Ustaz betul betul tapi dengar cakap orang tua saya pernah muda macam entah saya ni pernah muda macam awak. Garang lebih daripada awak. Tapi apa dapat pada saya? Yang dapat pada saya ialah sakit jantung. Kalau awak nak rasa sakit jantung, ceramahlah macam itu. Saya juga pernah ceramah macam awak. Garang macam awak. Bila ada orang tengah-tengah ceramah dia bangkit keluar. Yang mana keluar jangan masuklah. Jangan masuk. Garangnya tuan-tuan Pak cik tadi tak jadi pikencing, kencing. Masuk balik tuan-tuan. Tahan kencing. Bodoh tu saya garam kan. Saya garam masa itu. Lalah apa dapat? Santau. Santau tuan-tuan. Jadi kalau kamu nak kena santau, garam lah. <teman> Cuba Dengar cakap saya, saya orang tua. Saya dulu jadi muda macam kamu. Saya juga terpengaruh. Ustaz, tiba-tiba tak? Balung tak? Balung ustaz. Yang balun tak kena. Kamu yang membalun kena. Sebab sebelum kita ceramah akan ada orang cakap. Ustaz, dia tak tiba pengerusi tak dia. tak, tak bagus tak. Bagi taruh Ustaz. Taruh. taruh. Ah, Atromen taruh kita. Dia pangkah terus. Akhirnya dakwah wah rugi. Sebab tu Nabi suruh. Udu'u ila sabili rabbika bil hikmah. Kata Allah. Gunakan kebijaksanaan di dalam berdakwah. Kita dah ceramah sejam lebih dah tuan-tuan. Hikmah bijak. Ceramah ni tak boleh panjang-panjang. Pendek-pendek sudah lah. Ini sepuluh malam. Tak habis lagi. Yang nak terberak, nak terkencin. Masalah anak nak balik. Yang mana nak tiket bah, express. Berat. Berat. Sebab tu saya ceramah pendek. Dah. Dua hikmah dalam ceramah tu apa? Tengok suasana. Macam tadi saya ceramah pagi tadi di sekolah Tun Abdul Malik. Sulah menengah. Yang datang tu anak-anak kita ni, adik-adik kita ni tingkatan satu sampai tingkatan lima. Duk bersila pula atas lantai semua ni. Saya tak apa ada kursi. Mereka tu bersila dengan panas semua. Saya tak boleh ceramah macam ni. Tak boleh cerita detail. Rasulullah merupakan seorang susuk lelaki. Ah, tidur tu. Saya tak boleh ceramah dengan slow. Marilah kita menghormati. Dia nak kata apa tu? Dia nak kata apa tu? Ibu oh, ibu bapa lamanya nak abin Saya dengan budak-budak tadi kena saya menyanyi dengan dia orang panggil hak mana yang paling cakap banyak kau mai dekat depan. Kena bergerak banyak tuan-tuan itu hikmah. Bila pergi ke tadika, baru kena menyanyi. Satu, satu, saya sayang Allah. Jom adik-adik, satu, satu. Bila datang masjid macam ini, jangan buat macam itu. Tok Imam, satu, satu. Saya agak Tok Imam. Tak pasal-pasal Tok Imam menyanyi apa. Hei pula tuan-tuan. Oh. Inilah nama dia hikmah kebijaksanaan. Jangan kita ni menjadi satu benda, menjadi satu orang yang Allah benci di hari kiamat. Siapa dia? Al-Fahish wal-Bazi. Orang yang buruk perangai dia. Orang yang tutur kata. Dia tak elok. Jangan. Jangan. Kita duduk cakap. Duk suka kita. Melepas. Kadang-kadang tu imam semayang. Dia baca kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pula duduk bawah speaker. Habis-habis bayang. Tu imam ni tak nak jumpa mikrofon ke apa. Sabar. Tak payah kita nak cakap. Kalau kau nak komplain kau jadi imam. Kita pun tak nak jadi imam. Habis tu diam sudah. Diam sudah. Ini komplain tak habis-habis. Itu yang dia baca. Inna a'tayna kulu wallah. Kulu wallah inna a'tayna. Kau tak percaya kau tengok nanti. Rokat pertama, inna a'tayna. Rokat kedua, kulu wallah. Kau tak percaya kau tengok nanti. Betul tuan-tuan. Sembaya insya' -tuan. inna a'tayna. Rokat pertama. Dia siku kawan dia. Dia. Astaghfirullahalazim. Orang macam ni tuan-tuan tarik jadi imam cubalah kita berakhlak dengan yang baik, mengucapkan terima kasih pada orang. Ucap terima kasih. Habis semayang, jumpa tu imam, ucap terima kasih. Imam, terima kasih imam. Kenapa terima kasih dengan saya? Bukankah kita hari ini dapat 25 kali ganda? Bukankah semayang kita hari ini 27 kali ganda? Dan imam jadi imam. Kalau imam tak jadi imam, kami tak dapat pahala imam. Terima kasih imam. Allah orang yang pandai berterima kasih itulah orang berakhlak. Bang, pernah tak lah kita terima kasih kat isteri kita? Habis habis makan, mak, makasih masak dekat abang. Alhamdulillah, sedap sangat. Terima kasih mak. Woi, bangganya mak. Ni abang suka ni. Siakap ni pandai mak masak. Macam yang kedai Tomiam tu masak. Sedap. Ha, oh, berpeluh hidung eh nampak ni. Memang pun mah bungkus. Astagfirullahaladzim. Bang, ucap terima kasih bang. Akak-akak, ucaplah terima kasih pada suami kita. Dia sudi ambil kita jadi isteri. Bang, terima kasih. Kawin dengan saya bang. Allah. Kak cakap macam tu dekat suami akak. Ui, tak tahu nak cakap lah. Meter ni out. Out meter tau. Terima kasih, bang, Abang kahwin dengan saya. Saya tak tahu kalau Abang tak ambil saya, saya tak tahu saya kahwin dengan siapa. Abang. Terima kasih jaga saya. Ui. Besok ajak pergi Habib. Pergi dia tentu. Pernah dah kita ucap terima kasih. Entah? Satu perkataan yang sangat mudah. Terima kasih. Susah, Ustaz. Sebut syukuran. Syukuran. Susah Ustaz sebut jazakallahu khairah. Susah Ustaz sebut thank you. Thank you pun susah. Thanks. <tik> Kalau yang tu pun susah aku belasah lah apa benda pun. Takkan tak boleh sebut terima kasih. Bang. Kreatif dalam terima kasih. Duduk dekat depan pintu. Nak keluar kerja. Leha. Terima kasih. Kerana menjagaku. Terima kasih. Ku ucapkan. Boleh tak? Bawa lagu tu. Oh kepadamu. Atas meja makan tu. Seronoknya tuan-tuan. Dengan satu ucapan. Menjadikan luruh hati kita. Yang kedua. Apa dia akhlak yang baik? Minta maaf. Minta maaf walaupun tak ada salah. Assalamualaikum. Minta maaf je, Apa kau salah dengan aku? Tak ada salah apa saja saya minta maaf. Kok-kok tersalah. Minta maaf paling senang. Maafkan saya. Tak payah menyanyi macam Piramli. Maafkan kami. Maafkan kami. Maaf berapa kali maaf dah. Kalau tak nak maaf, sebut sorry. Susahkah minta maaf tentang? mengaku salah. Salah. Susah ke tuan-tuan minta maaf. Orang yang minta maaf itu orang berakhlak. Dia sanggup jatuhkan diri dia. Dia sanggup turunkan air muka dia. Rendahkan ego dia. Hanya sebab nak hulurkan tangan. Pak Som, saya minta maaf. Senang nak minta maaf. Dah lah ambil lelaki orang. Astagfirullahalazim. Bukan dia ambil kongsi. Ambil-ambil terus. Ini perkosian pintar. Kan Nabi cakap bagi salam. Kan Nabi cakap maafkan. Kan Nabi cakap orang yang baik ini orang yang bagi salam. Afsya'us salam. Ifsya'us salam. Ifsya'us salam. Sampaikan salam. Sampaikan salam. Sekarang Kak Song. Kak Song dengan Kak Leha boleh salam? Boleh. Sebab tak ada kes. Kak Song dengan Kak Nak boleh salam? Boleh. Tak ada kes. Abang Bidin dengan Haji Dola boleh bersalam? Boleh. Bagi salam boleh? Boleh. Sebab tak ada kes. Cuba ada kes. Pergi pasar malam. Jumpa skandal suami. Mak, mak, mak. Tu mak. Betina tu mak. Mana? Tu. Yang jual apa balik tu mak. Patutlah bapak kamu tak balik-balik. A'ilah, -balik. <laughs> a'ilah Ada kak suami pergi jumpa peniaga pembalik tu? Waalaikumsalam. Siang nak meniaga, okey ke? Nampak tu. tak ada. Tengok pun tidak. Haram jadah, haram jadah. Silap-silap dia bakarnya gerai apa balik. Allah. Ma -ma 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 Mana akhlak kita? Kita hanya boleh bagi salam pada orang yang kita kenal. Kita hanya boleh bersalam dengan orang yang baik dengan kita. Dengan orang yang buat jahat dengan kita. Maaf ah pun tidak. Jom tuan-tuan nak jadi akhlak yang baik. Orang tu datang minta maaf. Saya dah nak habis ceramah baru dia masuk tuan, -tuan. <laughs> Dia orang sini ingat ceramah lepas isyak ke apa tuan-tuan. Ceramah lepas maghrib dek Dah nak habis baru dia orang sampai apa. Dia orang nak menuju ke hadapan ni. Kameramen tu tak bagi sebab ganggu punya lintas langsung kita tuan-tuan. Masya Allah hebatlah anak-anak muda tuan-tuan ni. -tuan, eh. Perkataan muda yang kita jarang buat ialah minta maaf. I'm sorry. Yang paling senang kita sebut apa dia? What's up guys? What's up guys? Dia Ju, adik-adik jumpa mak minta maaf. Jumpa ayah minta maaf. Jumpa cikgu minta maaf. Akak-akak jumpa suami minta maaf. Tiap-tiap malam, bang maafkan saya. Habis mayang je cium tangan suami. Maafkan abang. Abang pun apa apa salahnya mak minta maaf pada isteri cium tangan isteri. Bukannya salah. Asyik kita isu tangan. Cium. Kenapa abang-abang bila bersalam cium tangan isteri. Maafkan abang leh. Allah. Bang ya mak leha, maafkan abang lama dah bang. Sebesar mana pun kesalahan abang lihat maafkan oh uh, seronoknya tuan-tuan tiap-tiap kali semayang subuh. Lihat maafkan eloklah lihat. Sebenarnya abang kahwin dua dah tiga tahun. Kamu dah maaf tu alhamdulillah. Kena simpan cuka pula lagi dia ni kan tuan-tuan. Nombor tiga. Kalau nak minta tolong pada orang, Gunakanlah bahasa tolong. Bukannya susah pun tu akhlak. Abang, gas dah habis. Tolong tukar yang baru. Bang, beras dah habis. Tolong beli beras. Tolong, tu akhlak. Tak nak sebut tolong, please. Abang, towel, please. Bukannya susah. Abang Berat habis. Buta ke apa? Aduh garangnya. Bang, suruh isteri masak, please. Leha, apa beli udang. Masak lemak, okey? Oh, uh, seronoknya. Seronok kan. Ini letak campak je atas meja. Tu udang, masak. Nak masak apa bang? Pada-pada engkau lah tanya aku pasal. Bodoh. Bodoh lagi ya Allah. Kang aku siap awak macam udang kang. Jom abang gunakan perkataan tolong. Tak susah untuk sebut maaf. Tak susah untuk terbuk terima kasih. Tak susah untuk sebut tolong. Jangan syarah arah aja. Walaupun kita ada kuasa. Eh kau buat kejap. Tak. Ha, minta tolong sekejap. Tolong buat. Ke dengan perkataan ini tuan-tuan, mereka akan lembut dengan kita. Tuan-tuan cakap pada anak tuan-tuan, Adik, tolong mak kejap. Buat apa mak? Abang, tolong saya kejap. Buat apa leha? Leha, tolong abang kejap. Tolong apa abang? Tolong sign je. Ini berat ni. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah tuan-tuan. Baik. Saya rasa ini kali pertama saya datang masjid ni eh. Ya? ya, alhamdulillah terima kasih kepada pengerusi jemput saya. Kali pertama datang. Saya dah ceramah 34 tahun ini kali pertama datang. Jadi kalau tuan-tuan nak jemput lagi 34 tahun dari sekarang. <trihat> <trihat> Mudah-mudahan Allah berikan keampunan pada kita. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi <trihat> taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.